Okay, saya ni. Video record ke? Ah, tak apa. Pasal saya nak masuk ni. You punya stand lah. Pasal you one of apa ni? Celebrate apa ni? Favorite celebrity lah, politik celebrity kan. Okay. So, I nak tanya you. Sekarang ni, what was your comment about Selangor punya krisis? Okay, let's say this is your personal opinion lah. At the moment, kita banyak dengar kritik ke apa ke kan. So, saya nampak ada tiga option je kita. Ada tiga pilihan ya pakatan. Yang pertama, kekalkan Khalid, berdamai ataupun move forward lah in a way kan. Second option, kita ganti tapi kena anak Selangor. Betul tak? Yang third option, Bubadun. Ataupun ada option lain. Kalau tiga option ni you dipilih, bagi pilihan, apa yang aku pilih? I just harap Khalid letak jawatan secara baik. And then kita lantik MP baru supaya boleh diselesaikan cepat. Sebab kita, selain satu kerugian lah. Kerugian pada rakyat. Yes. Kerugian pada rakyat sendiri tengok. Macam ni pecah belah kan. Dah dekat 3 minggu kan. So rakyat lah, puzzle. Benda ni sayang. Sebab bila jadi macam ni, rakyat akan nampak yang PR tak boleh nak. Negeri pun tak dapat settle. Macam mana nak bina kerajaan. So, pasal saya nampak kalau katakan dia Bubadun, memang itu pilihan BN. You setuju tak? Pasal dia boleh capture. Tak setuju lah. Ya, ya. Tak setuju. So harap MP Khalid letak jawatan dengan rela hati dan kemudian kita. So kalau dia tak nak juga, dia berkas? Kita mesti tak boleh cakap saya pun hanya mati juga. So saya benda tu berakhir. Pasal dia saya rasa dia fikir apa ni, lebih pada macam dia nak select new MB tapi bukan orang Penang. Bukan orang somewhere, bukan Selangor, anak Selangor. Betul tak? You setuju dengan statement betul tu? Betul tak? Sebab kita pun tengah mencari yang layak. So, tapi kita mengikut pada sokongan majoriti lah. Siapa majoriti sebenarnya? Kalau ikutkan masa. Maksud Khalid kata, cakap dia pun ada majoriti. Yang belah sana pun cakap ada majoriti. What do you think? Kita ikut pada sokongan majoriti pada dunia, semua ikut pada siapa. So, akhirnya kita dapat. Okay, so macam play safe ya. Tak ada jawapan. Ini memang semua orang nampak. So, itu semua jawapan. Kita cakap apa. So, solution untuk sekarang you rasa? Terbaik? Harap MP letak jawatan dengan cara baik dan settle dengan cepat. Sebab benda ni satu kurikan. Macam mana mekanisme untuk dia letak jawatan tu? You rasa? Boleh berundur lah. Cuba kurangkan dia. Pergi rumah dia, ketuk pintu, cakap. Tak, dia Tan sendiri Sri. Perlu sedar lah. Dia perlu jangan ego. Ya, dia perlu fikir. Tapi dia sekarang ni, dia defend, last defend dia Sultan. Sultan cakap, wait, Khalid, don't kalau give any statement. Kita tak boleh cakap pasal Sultan. So, takkan lagi nak tunggu another 27, another sampai. Pada Khalid sendiri lah, dia kena buka pintu hati dia. So, kita doa je lah kan? Sebab ni satu kerugian lah, sayang lah. Selangor, okay. Selangor sangat penting. Betul. So, sangat sayang. So, apa punca sebenarnya, you rasa? Tak tahu punca dia apa, maybe pada Khalid sendiri ataupun. Adakah kesilapan langkah kajang tu sendiri? Tak ada. You mesti you follow before tu kan. You tak tiba-tiba lahir terus nak masuk BDP tak kan. So I think you punya statement penting tau. Pasal you apa ni, Icon baru. Lepas tu orang follow you. And then lot of things. Kita semua tahu benda ni, semua baca sebab dia kronologi Khalid sendiri. Semua orang tahu benda tu dah. Dia bersih pun. So kita semua buat andaian sendiri lah. Benda ni semua andaian sendiri. Ya. Yeah. Secara matang lah. Itu je lah. Itu pasal je. Okay. Tak nak cakap apa. So, terima kasih ya.